Makluman awal kejadian sebuah kenderaan menggunakan siren serta lampu kecemasan di Jalan Serdang Perdana Seri Kembangan kemarin. Ketua Polis Daerah Serdang, Assistant Commissioner AA An Balagan berkata, siasatan awal mendapati rakaman video telah dirakam pada kemarin sebelum ditularkan di media sosial. Menerusi rakaman tersebut, kelihatan sebuah kereta jenis Proton Sangga dengan nombor pendaftaran VAG3910 turut memandu secara berbahaya dan melulu. Setakat ini, siasatan lanjut masih dijalankan bagi mengesan pemandu terbabit. Bagaimanapun, orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat berkaitan kejadian diminta tampil ke balai berhampiran bagi membuat laporan. Take the ramp on the right towards E18. In 100 meters, keep left at the fork. Then in 100 meters, keep left at the fork.